الحق على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat dunia yang diberikan kepada kita, nikmat rezeki, nikmat anak bina dan segala nikmat yang diberikan, dan lebih besarnya adalah nikmat iman dan Islam. Mudah-mudahan kita dapat menjaganya, mempelajarinya, menyuburkannya sehinggalah dia tidak pudar, dia tak termati, hinggalah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kepada junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawa risalah Islam, bawa rahmat kesediaan alam. InsyaAllah pada malam ini kita akan sambung pembicaraan kita tentang akidah ahli sunnah wal jamaah berkenaan dengan beriman dengan perkara gaib, beriman dengan mana, beriman dengan hari akhirat, dan neraka. Dan kita telah melalui pada minggu yang lepas yang disifatkan dengan nerakanya macam mana, dan pada malam ini kita akan sambung lagi pembicaraan dalam bahagian orang-orang yang beriman tidak kekal dalam neraka. Kalau kita ada iman, maknanya akan dibakar dalam neraka, setelah habis dosa akan dimasukkan semula ke dalam syurga. Surat 257. Di dalam hadis yang sahih ada menyebutkan keterangan yang jelas bahawa orang-orang yang beriman itu tidak akan kekal selama-lamanya disiksa dalam neraka. Masih ada iman. Nilainya iman itu, nilainya akidah itu, maknanya dia tidak berada di dalam neraka selama-lamanya, malah mereka itu akan dikeluarkan dari api neraka selepas mereka diazab seimbang dengan dosa-dosa yang mereka lakukan semasa mereka hidup atas muka dunia ini. Setimpal itulah maknanya kita jadikan amalan kita, rutin kita sebelum tidur istighfar kepada Allah. Sebelum tidur kita muhasabah diri kita. Maknanya kita istighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kesilapan, kesalahan, dosa yang kita lakukan. Mudah-mudahan dosa itu diampunkan oleh Allah. Bila dosa kita diampunkan oleh Allah, menyebabkan kita terhindar daripada neraka Allah. Ataupun kalau masuk juga, maknanya tidak lama di sana. Seseorang yang beriman yang melakukan dosa-dosa besar berulang-ulang kali tanpa disusulinya dengan taubat nasuha, kena taubat, dan taubatlah yang balik akan menghidupkan balik hati kita, membersihkan daripada karat-karat dosa yang kita lakukan. Taubat, dan kalau bertaubat, biarlah taubat yang nasuha, taubat yang benar-benar kita insaf, benar-benar kita kembali taat kepada Allah, benar-benar kita maknanya kita tidak lagi melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menjunjung, melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Buat dosa besar berulang-ulang kali. Apa dia dosa besar?
Dan dosa besar yang Allah jangan buat mana dulu. Dosa apa? Syirik jangan buat. Wala tusyriku bihi syai'a, jangan sekali syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segala sebanyaklah. Di antara dosa besar yang sebenarnya Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampunkan dosa syirik. Besarnya dosa syirik di mana dalam kategori teratas sekali Allah Taala sebut wa yaghfiru ma duna dzalika, dan Allah Taala mengampunkan dosa-dosa selain daripada dosa syirik bagi mereka yang Allah Ta'ala kehendaki. Akan dihisap amalan kejahatan yang dilakukannya itu di hari akhirat nanti, dan akan ditimbang amalan kebajikannya dengan amalan-amalan kejahatannya yang belum sempat mereka bertaubat. Disebut mereka bertaubat ni seolah-olah bila Allah Ta'ala ampun. Banyak mana dosa kamu dengan aku, kata Allah, kau mohonlah keampunan. Mohonlah keampunan dengan murahnya Allah Ta'ala, Maha pengampunnya Allah Ta'ala. Tapi kita kadang-kadang pegat nak menadah tangan, nak mengangkat, ya Allah ampunkanlah dosa. Disebutkan ada seorang yang memang orang tahu dia ni ahli maksiat, dia memang melakukan maksiat, melakukan dosa, tetapi orang tak tahu setiap malam sebelum akhir ajal dia sempat bertaubat kepada Allah. Sehingga di malam-malam hari dia bangun, dia berada di ceruk-ceruk dinding, ya Allah, besarnya dosa aku padamu, ya Allah. Makna di sudut neraka mana kau nak bakar aku, ya Allah. Sampai begitu. Dan bila dia mati, orang tak sanggup nak sembahyangkan jenazah dia, kerana orang tahu dia ni ahli maksiat. Tetapi Allah Ta'ala beri mimpi kepada seorang syekh itu, suruh pergi sembahyang jenazah, uruskan jenazah dia dan semadikan, kerana dia adalah sebahagian daripada ahli surga. Dan kita jangan ingat, walaupun sebelum ini sejarah silam kita itu macam mana, jangan aku ni tak ada harapan. Jangan wala tastai'asu min rauhillah. Jangan sekali-kali kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Jangan. Walaupun apa pun kita sebelum ini, katamu janganlah kita cerita kejahatan kita itu. Dan kalau kita cerita, seorang yang boleh mendorong kita cara bertaubat, mendorong kita ke arah Tuhan, boleh kita cerita ni, kita cerita aku dulu jahat juga ni aku kan. Jadi tak sangka, maknanya ini yang kita ceritakan baru kita mengadu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala dosa yang kita lakukan. Kalau kita silap cerita pada orang yang kebaik, jahat juga si hati dia. Itulah maknanya orang kembali-balik memang sebelum ini, walaupun apa pun kita, peluang yang Allah Ta'ala bagi, gunalah kesempatan ini. Andainya amalan kebajikan mereka lebih berat timbangannya dari amalan kejahatannya, mereka akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Ta'ala. Dan kita minta kepada Allah, Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah, hitunglah aku ini, ya Allah. Allahumma hasibna, ya Allah, hitunglah kami ini dengan perhitungan yang mudah. Mudah maknanya dosa sikit-sikit, kira langsai lah. Itu maknanya hitungan yang mudah. Kita minta begitu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga orang-orang yang beriman tadi akan dimasukkan ke dalam syurga dengan keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kena yakin, dan itu saya sebut banyak kali, walau siapa pun kita
bagaimana pun kita dan macam mana keadaan kita yang kita lalui ni, apa sama ada dalam musibah, dalam nikmat, apa segalanya, sentiasa baik sangka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana apabila kita baik sangka kepada Allah, mudah-mudahan diberikan kita kesudahan yang baik. Kesudahan yang baik. Jangan pula aku kerap ni pergi masjid dan juga kaya-kaya pun. Susah juga hidup ni. Jangan. Kena baik sangka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walau macam mana pun. Jika timbangan amalan kebajikan mereka sama nilai dan beratnya dengan amalan-amalan kejahatan sama. Macam mana sesuatu? Timbang-timbang sama. Macam mana tu? Di sana disebut Tuan Syekh ni Sayyidul Sabah Mata Mufti yang ada di Sabah sebut Haji Said Ibrahim dia kata, dia ambil satu firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitanir rajim, wa nad'ul mawazin al-qist li-yawmil qiyamati fala tuzlam nafsun syai'an wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Sadaqallahul Azim, Suratul Anbiya ayat 47. Yang maksudnya wa nad'ul mawazin al-qist, dan ingatlah kata Allah, kami yakni Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengadakan neraca timbangan yang adil. Pengadilan Allah adalah yang Allah Ta'ala Maha Adil. Pada hari kiamat nanti, fala tuzlamu nafsun syai'a, untuk menimbang amal makhluk-makhluk pada hari kiamat nanti, maka kata Allah, tidak ada diri sesiapa pun yang akan ternilai sedikit pun. Maknanya tak ada. Allah Ta'ala nilai. Penilaian isi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha, dan jika amalnya itu seberat biji sawi, kecil je biji sawi, sekalipun kata Allah, wa kafa bina hasibin, kami akan mendatangkannya untuk ditimbang dan dihitung, dan cukuplah kami sebagai penghitung. Dan mizan yang Allah Ta'ala sediakan untuk menimbang amal kita ini, sama ada baik atau buruknya, dia boleh timbang dunia dan seisinya yang besar. Dan daripada kecil sebesar zarah Allah Ta'ala boleh timbang, sebesar biji sawi boleh timbang, dan sebesar-besarnya termasuk langit dan bumi ini boleh timbang dengan neraca timbangan Allah Subhanahu wa ta'ala, mizan. Kalau kita ada timbang yang kecil, yang besar, yang kecil tak boleh timbang yang besar-besar. Nanti ada maksimum dia berapa kan? Ataupun timbang yang besar, yang orang timbang berat, naik pakai lori, tak boleh timbang yang kecil-kecil. Maknanya firman Allah Subhanahu wa ta'ala ini dengan tegasnya menyatakan hari kiamat yang diingkari kedatangannya oleh orang-orang kafir itu bukan sahaja tetap akan datang, bahkan segala amal yang baik dan yang buruk yang akan ditimbang dan dihitung dengan seadil-adilnya. Allah Ta'ala akan timbang dengan seadil-adilnya, dan masing-masing akan menerima balasan yang sepadan dan yang seimbang dengan amalan. Pasal itulah kita kalau boleh masalah yang ada dalam muka dunia ni kita selesai dulu sebelum kita tutup mata. Kerana penilaian Allah, pengadilan Allah teramat detail, teramat detail. Disebutkan seorang yang tengok macam tak ada apa, dia jual kayu api.
Dia potong kayu api di hutan, bawa orang dah tebah, orang dah bayar sudah. Macam sangkut sambal ke, sangkut ikan ke, sangkut daging ke, dia ambil sikit. Dia tengok tak ada apa. Itu pun 70 tahun tidak selesai. Pengadilan Allah adalah amat teliti. Maknanya kalau boleh yang sabit dengan manusia, kita minta ampun, mohon maaf kepadanya, kita berusaha. Kalau dia tak nak maafkan juga, dan kita bercuba berkali-kali, barulah kita serah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berhubung dengan orang yang beriman itu, di mana timbangan amalan kejahatan mereka lebih berat daripada amalan kebajikan, mereka akan dimasukkan ke dalam neraka. Dan neraka ni jangan ingat apalah masuk sekejap. Bi'salis muazzam, tempat yang paling buruk. Neraka ni tempat yang paling buruk. Boleh ada minit, ada mana tempatnya, kesudahannya adalah yang paling buruk. Saya ambilkan insyaAllah. Dan disiksa di dalam neraka itu mengikut qadar dosa yang telah dilakukan oleh mereka di dunia ini, dan setimpal pula bentuk hukumnya yang akan dikenakan kepada mereka. Setelah cukup tempoh masa hukuman mereka dalam neraka itu, mereka akan dikeluarkan dari neraka tadi dengan tubuh badan dan jiwa yang sudah suci, bersih, dan mereka akan memperoleh dan menerima apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa pahala atas amal kebajikan yang dilakukan oleh mereka semasa hidup di atas dunia ini. Maknanya itulah kita kena teliti kehidupan kita ini. Kerana kita berada di dunia ini, Allah Ta'ala tuntut kita supaya melakukan, mencari bekalan. Dan khatib setiap kali naik mimbar hari Jumaat dia sebut wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Maknanya carilah bekalan, carilah bekalan kita semua, dan sebaik-baik bekalan itu adalah takwa. Ia ingat kepada kita. Jadi ini masalah kita, maknanya ada sebahagian yang sibuk sehingga kan sekarang ini jadi fitnah kecanggihan teknologi kan, masjid pun masih lagi dalam masa yang singkat pun masih lagi tak boleh tinggal, WhatsApp ni semua, FB jadi fitnah. Sehingga kan ada yang dilanggar, kereta gagal berjalan sampai mata tengok bawa kereta pun masih mata tengok di handphone kan? Sehingga langgar lagi. Kalau orang langgar dia langgar lagi dan sebagainya. Jadi fitnah. Patutnya kita memanfaatkan teknologi sejajar untuk perkembangan Islam, untuk dakwah, tetapi dah sebaliknya. Jadi saya diminta memberi laluan kepada tetamu dan Kota Kinabalu. Selamat datang, mudah-mudahan. Jadi minta maaf dan supaya sudahkan awal bagi ruang kepada tetamu daripada Kota Kinabalu, dan apa yang baik daripada Allah, apa yang kurang dari dalam hati saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.